VG 10. Ya. Ya, oke. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127, 128,
yang dikenalin. Ah. Ya, situ. Masih ya. Oke. 20. 21. 22. 23. 24. 25. 26. 27. 28. 29. 30. 31. 32. Oh, gede tuh yang itunya dong. Ya. 32 ya? 33. 34. 35. 36. 37. 38. 39. 40. Yang baru aja situnya sampingnya. Nyangkut. Oh, masih oke okay tuh, masih belum. Oke. 40. 1. 1. 2. 2. 3. 3. 4. 4. 4. 5. 4. 6. 7. 8. 9. 50. 51. 52. 53. 54. 55. 56. 57. 58. 59. 60. Itunya dihitung mas. Apa? Disiapkan. Oke, okay, masih ya? Masih. Oke, okay, masih. Harusnya pakai, enggak usah pakai isolasi, nyangkut itu. Ayo, lagi. 61. 61. 62. 63. 64. 65. 66. 67. 68. 69. 70. 71. 72. 73. 74. 75. 76, 77, 78, 79, 80. Nah, lagi Pak. Coba-coba. Isolasinya nanti jangan pakai isolasi. Buat isolasi doang. Ya. Udah ini. Udah 80 ya. 80 udah tuh udah tumbuh ya. Oke, lanjut lagi ke yang ini Pak. Yang sini dulu deh. Kecil. Yang kecil. Yang pabrik aja dulu. Pabrik mana, Mbak? Oh, ini.